Kaşe. Ayşin bak abi mı denk geldi? Beşi kaldı. Gel hadi kaşe mi böyle? Ne yapayım? Ayşin bak kaşe. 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 Ayşin bak Tam kena ya. Oh, topik ini bola. Okay. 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 Kenapa bit neng aja cuma aja amin mat. Agot, agot, acho kau tuh nne. Ya, thank you Kezia. Tamarik, musik, Alan, Hawara. Ada tak ani selakian? Alina, amek pergi anolam. Tapi Zian. China juga. Itu sebenarnya cuma dari mana ini. Tamarik. Aku. Nah, mereka. Melan. Mereka mana orang tuh cuma darah. Tu madasani, boch, okay. Tataranin nes vorbes massaktsutyun vorbes hedevil. Tun yev anin avasarek iran, boch. Elap inchpes kuses vor nin mi shtnem? Tun et khosokh chi gael anderel lre. Susma devek tok, tok. Va utsun 52 52. Այդա սիգարաս նշել։ Աշխատի իր սիմոն հանալ ես կեզի բոնիս վիճի նամբա։ Այդա սիմոն Մարիա ջանի կյավրիկ տվեք կյալ ասե բոնիս։ Ես այսին շատ կոսես։ Դու նաչի շորպանը չայն ասես։ Դու ունպա մեզ եք ոնը։ Աշճատ Angeir, check out.